Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Saya Ustaz Faizul bin Abdul Rahman Bertugas di SMK Iskandar Shah Parik okay, Pada petang ini kita akan bincang satu topik pendidikan Islam Tingkat empat Bidang sirah dan tamadun Islam Khulafa Ar-Rashidin Okey Kenapa dinamakan zaman Khulaf al-Rashidin? Kerana mereka terdiri daripada empat orang khalifah yang terkenal Sayyidina Abu Bakar al-Siddiq Sayyidina Umar al-Khattab Sayyidina Osman bin Affan Dan Sayyidina Ali bin Abi Talib okay, Sebelum itu kita tengok standard kandungan okay, merumus kefahaman terhadap pemerintahan Khulafa Ar-Rashidin dan mengawal mengamalkan iktibar secara beradab dan istiqamah. Standard pembelajaran menerangkan ciri-ciri Khulafa Ar-Rashidin, menerangkan pencapaian pemerintahan Khulafa Ar-Rashidin, merumuskan iktibar daripada pemerintahan Khulafa Ar-Rashidin dan menghubungkaitkannya dengan kehidupan berintegriti dalam kepemimpinan secara beradab dan beristiqamah ok, seterusnya kita tengok ciri-ciri kepemimpinan zaman khulafah ar rashidin ok, untuk khalifah yang pertama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ciri yang pertama beliau adalah seorang yang tegas ketegasan beliau dalam memerangi golongan murtad, nabi palsu dan golongan yang enggan membayar zakat. Berpandangan jauh iaitu mengarahkan Zaid bin Sabit untuk mengetuai usaha menghimpunkan tulisan ayat-ayat Al-Quran yang terdapat pada kepingan-kepingan batu, tulang, pelepah tamar dan kulit haiwan kerana ramai penghafaz Al-Quran terkorban dalam peperangan Yamamah Ketiga, setia dengan arahan Rasul Ia meneruskan tindakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Untuk menghantar Usama bin Zaid Sebagai Panglima Angkatan Tentera Islam Kepada Kerajaan Ghassan Kerana telah membunuh utusan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Seterusnya ciri kepimpinan beliau ialah mengamalkan syura Mengambil kira pandangan para sahabat Dalam menentukan strategi peperangan Menentang tentera Rom Dengan strategi pembahagian empat pasukan tentera Sehingga berjaya menawan negeri Syam okay, Seterusnya kita tengok Khalifah Umar bin Al-Khattab Seorang yang tegas iaitu menggantikan kepimpinan Khalid bin Al-Walid sebagai panglima angkatan tentera Islam dengan Abu Ubaidah bin Al-Jarrah semasa perang Yamamah. Beliau juga seorang yang berfikiran terbuka dan juga seorang yang adil. Pernah ditanya tentang menyatakan ciri-ciri kepimpinan Khalifah Umar yang bersifat adil iaitu beliau memastikan kebajikan rakyat terpelihara dengan meninjau sendiri keadaan rakyatnya termasuk menyamar sebagai rakyat biasa seterusnya seorang yang cekap iaitu menubuhkan majlis syura dan beberapa jabatan baru adiwan serta mengemaskini baitul mal bagi melicinkan pentadbiran negara seterusnya kita tengok kepimpinan Sayyidina Usman bin Affan iaitu khalifah yang ketiga Beliau juga seorang yang berpandangan jauh iaitu menubuhkan jawatan kuasa khas pembukuan Al-Quran yang diketuai oleh Zaid bin Sabit menggunakan lahja Arab Quraisy yang dikenali sebagai Mashaf Usmani demi memelihara kesucian Al-Quran Beliau juga seorang yang berfikiran terbuka yakni melonggarkan syarat penggunaan harta baitul mal beliau juga telah membenarkan sahabat keluar dari kota Madinah Saidina Uthman bin Affan juga seorang yang prihatin yakni menyumbangkan harta dan kekayaan untuk pertahanan negara seterusnya seorang yang inovatif menubuhkan angkatan tentera laut Islam sehingga berjaya menuas meluaskan empayar Islam khususnya di Syam dan di Mesir. Seterusnya khalifah yang keempat iaitu khalifah Ali bin Abi Talib. Seorang yang tegas yang ini memecat beberapa gubernur yang dilantik oleh khalifah Uthman seperti Muawiyah bin Abi Sufyan dan Abu Musa al ashari untuk meredakan kemarahan puak pemberontak. Beliau juga seorang yang berpandangan jauh, yakni menangguhkan hukuman kisas terhadap pembunuh Khalifah Osman bin Affan kerana keadaan negara yang masih huru-hara dan dikuasai oleh puak pemberontak. Seorang yang berilmu dan juga seorang yang berani yang ini hampir menyertai hampir ke semua peperangan seperti perang Badar, perang Khaybar serta berada di serta berada di barisan hadapan. Okey, seterusnya kita tengok pula pencapaian pencapaian pada zaman pemerintahan Khulafa ar rashidin Yang pertama dari segi agama, pernah ditanya jelaskan pencapaian Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dalam bidang agama perkara yang telah dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq iaitu memerangi golongan murtad Nabi palsu dan golongan yang enggan membayar zakat Seterusnya pencapaian pada zaman Khulafat Rashidin dari segi agama juga iaitu penyebaran dakwah Islam hingga ke wilayah Mesir Persi dan Rom Seterusnya dari segi politik yakni pembukaan wilayah baru Islam di Iraq dan Syam Penumbuhan Majlis Syura Jabatan Tentera Jabatan Polis Jabatan Percukaian Dan Jabatan Perbendaraan Negara Berjaya mematahkan pemberontakan Serta meluaskan kuasa wilayah Islam hingga ke Rom Mesir dan Afrika Utara serta menawan pulau Cyprus. Okey, seterusnya pencapaian Khulafa ar-Rasyidin dari segi ketenteraan. Meneruskan pembebasan negeri di wilayah Iraq, membuka Baitul Maqdis, Palestin dan Mesir. Menubuhkan angkatan tentera laut Islam yang pertama. Dari segi pendidikan, mengumpul dan menulis semula naskah Al-Quran menubuhkan sekolah yakni Al-Qutab khusus untuk untuk kanak-kanak menyelaraskan bacaan dan penulisan Al-Quran menggunakan bahasa Quraish Okey, seterusnya kita tengok pula dari segi iktibar dari segi uh, pengajaran yang dapat kita ambil zaman Khulafa Ar-Rashidin Pertama umat Islam hendaklah menggiatkan usaha dakwah agar kebenaran Islam dapat disebarkan. Umat Islam hendaklah mengukuhkan perpaduan ummah dengan memelihara satu sama lain. Umat Islam hendaklah menyokong ekonomi Islam supaya umat Islam dihormati. Umat Islam hendaklah mencontohi kepimpinan khalifah-khalifah pada zaman Khulafa ar-Rasyidin yang men yang mengutamakan kesejahteraan rakyat agama dan juga negara. Okey, seterusnya para pelajar ha, boleh uh, uh, membina ataupun melihat uh, penilaian soalan daripada ciri-ciri uh, uh, kepimpinan Khulafa Al Rashidin rasyidin uh, Di mana pada zaman uh, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq iaitu ciri-ciri uh, seperti tegas. Uh, jadi awak boleh Nah ha, mengisi ruangan di tempat kosong ha, dengan jawapan yang sesuai. Begitu juga mengamalkan syura. Ha, kemudian ha, ruangan ciri dikosongkan huraiannya iaitu meneruskan tindakan Rasulullah untuk apa? Untuk menghantar siapa sebagai panglima angkatan tentera Islam kepada kerajaan Ghassan ha, dan seterusnya. Jadi ha, para pelajar boleh ha, rujuk buku teks ha, di muka surat Uh, 154. Okey dan begitu juga uh, kita boleh buat penilaian dan juga uh, latihan uh, pada zaman uh, Sayyidina Umar Al-Khattab. Uh, boleh uh, tengok ciri-ciri kemimpinan dan juga huraian-huraian uh, yang uh, <coughs> dapat kita lihat. Okey seterusnya begitu juga uh, za uh, pada zaman Sayyidina Osman bin Affan ciri-ciri dan juga huraian zaman Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ha, tegas apa contoh ketegasannya? Berpandangan berpandangan jauh. Ah ha, seterusnya berani. Ha, ruangan yang dikosongkan itu adalah apa? Ha, berilmu kan? Ha, memiliki ketinggian ilmu dalam pelbagai bidang. Okey, ini kemudian dari segi pencapaian, pencapaian Khulafa Ar-Rasyidin agama. Jadi para pelajar boleh mengisi tempat-tempat kosong dengan jawapan yang sesuai yang munasabah. Dari segi politik, dari segi ekonomi, sosial, ketenteraan, pendidikan. ini adalah iktibar pengajaran yang boleh diambil daripada Pemerintahan zaman Khulafa ar Rashidin. Sekurang-kurangnya dua. Kemudian seperti biasa, bapa-bapa mulakan ayat pengajaran ini dengan kita hendaklah umat Islam hendaklah. Kemudian ada kata hubungnya seperti agar supaya untuk kerana supaya bapa pelajar boleh mendapat markah penuh dalam peperiksaan apa ni sama ada pertengahan tahun akhir tahun ataupun peperiksaan SPM nanti. Okey, kemudian soalan yang berbentuk kebat, kemahiran berfikir aras tinggi. Contohnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq merupakan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang amat setia dan sentiasa membenarkan kata-kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimanakah cara anda mencontohi kesetiaan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dalam bersahabat? Jadi, aa, perlu ada isi, huraian, huraian lengkap dan kesimpulan yang menarik. Okey. Sekian, terima kasih. Aa, kita kalau ada aa, rezeki, insya-Allah kita akan berjumpa lain masa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.